dalam usul fiqh mengatakan taghayyurul ahkam bitaghayyuril amkinah wal azminah. Hukum ini kadang berubah karena ada perubahan masa dan perubahan tempat. Oleh karena itu, agar azam yang kita canangkan sekarang tidak mudah luntur, tidak mudah pudar, tidak mudah berubah dan tidak lekang dimakan masa, maka tuan-tuan, puan-puan, perlu ada kawalan, perlu ada penjagaan agar azam yang diniatkan tidak mudah putus di tengah jalan. Masa kita disebut, anda tidak tahu adakah tengah jalan yang mampu nak buat. Kalau time dibuat tiba-tiba tak mampu, itu cerita lain. Azam nak pergi umrah, tiba-tiba time pergi sakit pula badan, cerita lain. Pahala berhenti ketika mana benda yang diazamkan tak dibuat. Tetapi selagi niat dipasang, selagi itu pahala datang. Nih poin positifnya azam yang datang. Baik. Tuh. Apa cara nak menjaga keazaman? Yang pertama, cara menjaga azam kita agar tidak mudah luntur, tidak mudah pudar. Yang pertama, tanamkan keimanan yang kuat. Iman yang mantap, akidah yang kuat. Ini modal azam yang pertama. Karena azam ini berkait dengan hati, dan hati ini berkait dengan keimanan. Kalau tuan-tuan, puan-puan nak berazam benda yang baik, minimal hati kita sudah ada kemantapan. Ya. Satu. Oh. Tapi kalau hati pun masih iya ke, boleh ke, iya ke, memang tak boleh. Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Orang yang tak ada keyakinan tak ada faedah. Orang yang tak ada kepercayaan tak guna. Tuh dalam patah matakan. Boleh ke tak boleh? Memang tak boleh. Tuh. Menang ke tak menang? Menang ke tak menang? Memang kalah. Dia kalah aja dah senyum aja tuan-tuan. Itu yang pertama, cara menjaga keazaman. Yang kedua, cara untuk menjaga keazaman kita. Yang kedua, jaga ibadah. Walaupun kita nak menjaga ibadah, tetapi dalam azam itu minimal kita ada ibadah. Macam mana azam tuan-tuan nak beribadah sementara tuan-tuan tak pernah buat ibadah? Ya. Kalau malas jadi rajin itu boleh pahala kita. Ya. Gambarannya kedua. Cara nak menjaga keazaman, jaga ibadah. Kalau tuan-tuan saya berazam tahun ini tak nak lambat solat, minimalnya tuan-tuan sudah solat. Kan begitu tuan. Saya azam tahun ini tak nak lambat solat. Solat masih tinggal lagi. Tapi kalau saya berazam nak solat, mana mungkin yang sebelumnya masih tinggal. Ini azam yang kedua. Syarat untuk menjaga keazaman. Yang kedua, syaratnya adalah ibadah. Yang ketiga, untuk menjaga azam kita, syarat yang ketiga, tuan-tuan ingat ya? Jaga akhlak, cantikkan perangai. Gambarnya, untuk menjaga lestarinya azam yang kita niatkan, untuk menjaga berlangsungnya azam yang kita cita-citakan, maka syarat nak menjaga azam kita yang ketiga adalah jaga akhlak. Minimalnya, walaupun tidaklah baik sangat akhlak kita, minimal adalah akhlak yang baik dalam hidup kita. Yang ketiga, yang keempat, mudah-mudahan. Yang keempat, cara nak menjaga keazaman agar tidak mudah luntur dalam hidup kita. Modal yang keempat, cara yang keempat, tambahkan
ilmu pengetahuan. Ya. Kenapa? Karena azam ini berkait dengan hukum hakam. Azam ini berkait dengan hukum halal haram, boleh tak boleh, dosa ke pahala. Jadi apabila kita berazam, jangan lupa tuan, minimal kalau apa yang Tuhan pun azamkan, Tuhan katakan, oh kalau ini aku kena buat macam ni, kalau yang begini caranya begini. Kenapa? Dalam azam ini dia melibatkan keilmuan, wabil khusus ilmu agama. Jadi kalau Tuhan nak azam ini dapat terlaksanakan, dapat tertunaikan, modal yang keempat, jaga ilmu, tambah ilmunya. Yang keempat, yang kelima, cara menjaga keazaman. Apa cara yang kelima? Cara yang kelima, jaga pergaulan dalam kehidupan. Kenapa anda katakan dalam keazaman ini kita perlu jaga pergaulan? Contoh begini. Tuan-tuan berazam, saya berazam tahun 2013 tak nak panggil jin. Kalau tuan-tuan dah berazam tak mau panggil jin, jangan berteman dengan orang kaki panggil jin. Dahlah imannya lemah, akhlak pun tak cantik, ibadah tak ada, jahil ke, campur lagi orang yang panggil jin. Nak tak nak tombang tu azam ke pergaulan yang silap. Kadang-kadang azam itu kalah dengan sebab environment yang ada, dengan sebab community yang ada, persekitaran yang ada akan merubah keazaman seseorang. Betul? Ya. Kalau tuan-tuan sudah berazam, apa yang diazam? Jaga dengan 6 cara yang Islam ajarkan kepada kita. Cara yang kelima, kalau tuan pun berazam, yang kelima, jaga etika dalam pergaulan kita. Contohnya, ibu-ibu, saya berazam nak kurangkan shopping. Kalau ibu-ibu azam tak shopping, jangan kawan dengan kaki shopping. Ini kawan, alah engkau bukan aku suruh shopping, engkau ikut aku je. Ya kalau dah ikut tengok barang rambang, mata Parkinson itu tak nak duduk Parkinson. Benar juga. Tapi aku dah azam begitu, sudah. Iya. Jadi apabila tuan-tuan berazam sesuatu, tolong cara nak kawal azam, pastikan kita boleh buat. Itu maksud, agar azam itu bukan hanya takat hayalah, bukan takat impian, bukan takat laguna. Yang kelima dan yang keenam, ya. Yang penting modal yang keenam, syarat dan cara untuk melestarikan keazaman kita, cara untuk menjaga keazaman kita. Yang keenam, ada keinginan yang kuat dalam diri untuk melaksanakan keazaman. Nih, modal yang keenam. Kalau tuan-tuan ada azam, maknanya ada kemauan, ada keinginan yang kuat. Ya Allah, saya nak berubah, saya nak tukar. Dulu lain, sekarang lain. Saya tak mau dulu gini dan selamanya. Ini yang cakap orang luar badan, tak boleh masuk badan nanti kena buang badan. Itu berazam lah namanya. Lu pikir sendirilah. Itu 6 cara nak kawal azam. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat jemaah yang dirahmati Allah. Itu tadi mukadimah, belum salah dia. Atas mukadimah saya ada 6 item tadi. Asal kata azam, takrif azam, syarat azam, hukum azam. Betul? Yang kelima, ya, kelebihan orang berazam, dan yang keenam, cara untuk mengawal azam. Baik. Sekarang kita bincang azam wajib dalam kehidupan.